Papa teki kari. Mama ni teki kari. Ki gula? Lego. Lego. Ete ke? Mitu baka daka to? Mitu. Mitu baya? Mitu. Mitu baya? Ya, ya. Ete ki ak, ak, sugar kan. Ak, ete ki? Ak. Amra, amra, amra. Ak. Ede. Ak. Ini amra. Ata di to. Ya, ya, udah nih, sama tuh suara. Mau betul. Mau betul. Mau tuh, tak, tak. Mau ide kau, ide? Ya, hai dia tuh. Hai. Kamu ngaco. How are you? Ampun. Ampun. Siapa mana? Siapa? Hmm, cara. Siapa? Tiki kurtis nama? Ini tuh. Tiki yang mana? Dari. Ini apa sih? Mako to khelna. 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 Khelna.